Assalamualaikum Little Khalifah semua. Apa khabar? Kembali lagi bersama dengan Teacher Dania. Okey Little Khalifah semua, untuk hari ini Teacher nak kongsikan tema kita untuk Asmaul Husna pada bulan Julai ialah As-Sabar. Macam sebelah ni. Ha. Iaitu Allah Maha Sabar. Okey Little Khalifah semua. Untuk hari ini insya-Allah Teacher akan ajar sedikit dan cerita sedikit mengenai Asmaul Husna iaitu As-Sabar. Okey. Contohlah teacher nak bagi satu situasi. Contohnya Khalifah tengah makan, tiba-tiba adik Khalifah datang ambil makanan Khalifah. Lepas tu kalau kata Khalifah tengah main dekat taman ke apa, tiba-tiba kawan Khalifah tolak Khalifah. Ha, mungkin juga Khalifah tengah makan aiskrim, ada orang tolak dan aiskrim Khalifah jatuh. Apa yang Khalifah rasa? Betul, mestilah kita rasa marah, kita rasa sedih. Ada orang sampai nak pukul balik, betul tak? Okey, tapi Khalifah, Allah tak suka tau kalau kita pukul. Okey, Allah tak suka kita bercakap kasar. Okey. Khalifah of Allah, kita apa patut kita buat? Lah kita kena take care of my hands, take care of my mouth. Okey. Kita tak boleh sebut perkara yang tak baik. Tak boleh sebut perkataan yang tak baik. Kita kena cakap softly, betul. Okay, I take care of my mouth. So kita kena buat apa? Kita kena sabar. Okay, kita kena tahan diri kita daripada rasa marah, rasa nak pukul orang tu. Okay, bila kita rasa nak marah je, kita kena cepat-cepat buat apa? Betul, kita kena cepat-cepat berzikir, redakan hati kita, redakan kemarahan kita. Okay, iaitu kita boleh je sebut astagfar, astagfar, astagfar. Okay, faham? Bye-bye.